Mahar, ayo, mahar, ayo. Masih gay. Kapan tadi udah? Mahan, Mahar. Tanduk. Kapan tadi udah? Kebiasaan tanduk. Saya enggak, santai aja. Biasa nah. Tengah. Nyorot. Enggak, aku jenjo. Nyorot deh. Sing ae. Mahar. Datek. Kamen tanduk nae. Nyorot. Main nih. Main. Mak tau, ayo. Mahar. Pamer jo. Mahar. Main nih. Main nih. Main. Ayo Mahar. Awas, hati-hati. Hati-hati. Nyerot. Main nih. Main. Tanduk, Ah. Wah.